Happy birthday. Thank you. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai guys, hari ini birthday mama. Jom bawa pergi dinner. Sekarang kita menuju ke tempat makan malam. Alhamdulillah, selamat sampai di tempat makan. Ini kawasan persekitaran tempat makan. Sekarang kita tunggu makanan sampai. Wedding girl makan steak hari ni. Kita masih nak apa?
lu aja, tak lagi. Siapa tu? Itu lah. Kan buat apa? Oh, dia nasi diri. Ini bawa nasi. Yang berhormat tadi. Wajib ya kan? Kalau buat birthday, ini lah juga. Kalau tanda. Dia boleh tak? Kalau soalan tu. Dah sungguh dah pokok ke mana. Ada air banyak ke sini? Tak tahu. Tempah. Tak lah, kan ada. Jangan dipegang tangan. Apa yang dia cakap makan? Tak kenyang. Selesai makan, alhamdulillah. Sekarang tunggu dessert datang. Jemput makan semua. Jemput makan. Happy birthday. Thank you. Alhamdulillah dah kenyang, masa untuk balik. Birthday to mama, your beloved daughter. Alhamdulillah, amin and thank you. Woo, duit. Berapa ringgit bagi mama? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 400, 500, 1000. Woi, 1000 hadiah birthday. Siapa buat ni? Waduh. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Jangan skip iklan. Thank you. Bye.